Lebih 100,000 penduduk Putrajaya bakal menikmati kemudahan bas henti-henti secara percuma mulai 1 November ini. Kemudahan yang disediakan menerusi agensi Kementerian Wilayah Persekutuan Perbadanan Putrajaya PPJ itu adalah inisiatif di bawah wilayah prihatin bagi membantu rakyat khususnya warga Putrajaya mengurangkan beban sara hidup dalam aspek pengangkutan. Bas percuma ini juga boleh dinikmati semua warga negara tanpa perlu lagi membayar tambang 50 sen yang dikenakan sebelum ini. Sebanyak 12 laluan di sekitar pusat pentadbiran kerajaan itu telah disusun semula bagi meningkatkan lagi perkhidmatannya. Menurut Ketua Setiausaha Kementerian Wilayah Persekutuan, Dato' Rosida Jaafar, inisiatif ini yang melibatkan kos sebanyak RM12 juta setahun akan mengukuhkan kesaling hubungan rakyat. Pada masa yang sama, kemudahan bas Putrajaya yang percuma ini akan menggalakkan aktiviti pelancongan domestik di Putrajaya yang dapat membantu memulihkan ekonomi setempat. Ini ekoran daripada COVID-19 ini yang mana ekonomi sangat merudum, jadi kita memikirkan cara-cara baru untuk membantu rakyat dan juga memulihkan ekonomi di Putrajaya dan wilayah persekutuan. Laluan perkhidmatan utama bas percuma ini iaitu T500 bermula di Kompleks E dan akan melalui Kompleks Kerajaan di sepanjang persiaran Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah, Presiden 1. Selain persiaran Perdana Presiden 2 dan 3 sehingga ke Dataran Gemilang di Presiden 4. Mereka bagi 11 laluan perkhidmatan selebihnya pula akan melalui kawasan perumahan, komersial dan pejabat selain di Presiden 1 hingga Presiden 4. Kekerapan waktu bas percuma ini setiap 15 minit pada waktu puncak, 20 minit pada waktu bukan puncak, serta 30 minit pada waktu malam, hujung minggu dan cuti umum.